Di Negeri Sembilan, 5 buah PPS dibuka di Port Dickson dan Rembau akibat banjir kilat setakat 12 tengah hari. Jurucakap Angkatan Pertahanan Awam APM berkata, 3 kawasan terjejas di Port Dickson membabitkan Kampung Sawah Sunggala, Kampung Si Rusa Dalam dan Kampung Linggi. Di Rembau, 2 kawasan terkesan iaitu Kampung Lubuk Cina dan Kampung Nerambai yang berada dalam Dun Kota. Beliau berkata berikutan keadaan cuaca yang baik, PPS tersebut dijangka ditutup hari ini, namun pihaknya sentiasa melakukan pemantauan dan bersiap siaga.